Gobawa! Marco! Hasil risikan di lokasi selama 22 jam didapati beberapa kumpulan remaja yang dipercayai terlibat secara langsung sebagai penganjur, pelumba dan sebagai orang yang membantu mengurus perlumbaan mula berkumpul berhampiran sebuah kedai makan 24 jam bagi urusan serahan wang penyertaan. Wang penyertaan adalah sebanyak RM120 bagi satu penyertaan dan di mana RM20 adalah bagi untuk penganjur. Jadi sebanyak 4 buah motosikal mewakili 4 kumpulan telah bersetuju untuk menyertai perlumbaan ini. Setelah wang diserahkan, motosikal yang ingin menyertai perlumbaan akan diperiksa oleh penganjur bagi melihat sama ada motosikal tersebut mengikut spesifikasi yang ditetapkan atau tidak.